kita kat ni. Kita sekarang dekat airport Chitose, Sapporo New Chitose. Sekarang pukul 9.30 pagi. Pergi nak pergi dari breakfast. Kita berjalan pusing-pusing je dekat airport. Nak tengok yang rooftop lah. Okay. Tempat yang ada ke? Tak ada rooftop. Dan lepas-lepas baru pergi jalan bandar. Kami sekarang berada di mall sebelah airport. Nampaknya tak banyak kedai yang buka sekarang. Tutup sebab baru buka semula. So sekarang kami dalam perjalanan mencari makanan. Kita orang kat sini. Nak terus jalan sampai sini. Maybe cari kedai makan. Datang. Sekarang dekat bahagian domestik. So we are here. We wanna go maybe here. Sekarang ni kat food court. Barang tu. So, pagi ni breakfast orang. Salmon cream cheese. Sama. Cappuccino. Oh, ni ada. Sedap. Tersil. Pukul 12.40. Ini barang-barang. Jagi nak keluar pergi bandar kena tempuhi salji-salji ni. 車内はすべて禁煙で、4号車は指定席 U シートです。トイレは1号車、4号車にあります。お客様にお願いいたします。席を離れる際は貴重品や手回り品にお気をつけください。車内で不審なものを発見されたらすぐに乗務員までお知らせください。 Sekarang kita akan naik train untuk ke Sapporo, bandar Sapporo. Kita akan lepas dalam masa lagi setengah jam mungkin. Kita tukar plan, ingat nak jalan-jalan kat bandar. Sekarang kita terus pergi ke rumah. The stop after Minami Chitose is Chitose. 次は千歳に停まります。お札札幌ビール庭園へおいでのお客様はお乗り換えです。 The next stop is Kita Hiroshima. The stop after Kita Hiroshima is Shin Sapporo. Kita baru je sampai bandar Sapporo. Ni lah rupa bandar Sapporo dari Sapporo Station. Sekejap, sejuk tak? Kalau anda lihat cuaca nampak cantik. Tapi suhu dia tak berapa cantik. Sejuk. Dekat bawah kereta tu ada siap ada ais terpacak lagi. Buat sejuk. Yang pen tu bucu-bucu dengan tayar dia.
Ha. Kita tengok. Zoom sikit, zoom sikit. Okay. Oh, macam mana tak ada luggage? Boleh. Oh, sejuk kan? Dah sampai stesen kereta api untuk rumah sewa. Ingat-ingat lupa macam mana nak cari rumah sewa tu. Maybe arah sana. Hopefully tak sesat. Kita orang sesat. Kita orang actually sesat. Nampak Lawson tu? Ijat dia tengah pergi. Dia pergi tanya orang dekat Lawson nak confirmkan betul ke tak rumah sewa kita orang. Oh, ni ais ke salji? Tengok ni. Wow. Ais. Dah penat mencari rumah sewa, akhirnya berbaloi juga. Dibayar dengan ni Maggi Hot Cup.